Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dalam Blitin Sukan. Kita mulakan pertemuan pagi ini dengan perkembangan Piala Liga Singapura 2016. Brunei DPMM FC meneruskan saingan malam tadi menentang Warriors FC. Perlawanan yang berlangsung di Stadium Jalan Besar Singapura berkesudahan Brunei DPMM FC menang selesa dan kesudahan 4-0 menundukkan Warriors FC. Manakala dalam satu lagi perlawanan di Stadium Jurong West, Tampines Rovers FC menundukkan Hougang FC dengan kesudahan 6-4. Pasukan Bola Jaring Kebangsaan mengadakan perlawanan persahabatan dengan pasukan Kebangsaan Bola Jaring Kebangsaan Maldives yang kini berada di negara ini, mengadakan beberapa siri perlawanan. Perlawanan malam tadi berlangsung di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negara Hasna Bolkiah Berakas. Pertemuan ini sebagai pemanasan badan sebagai persiapan untuk beraksi kejohanan di luar negara tidak lama lagi. Pasukan kebangsaan memakai bib putih pada suku pertama, mendahului permainan 9 berbalas 4. Masuk ke suku kedua, pemain negara semakin mantap mengutip 15 mata berbalas 4. Masuk ke suku ketiga, corak permainan menyaksikan pemain negara sekali lagi mendominasi permainan, jauh meninggalkan pasukan lawan 24 berbalas 4. Manakala pada suku keempat, pasukan negara mengutip 18 mata berbalas 6. Perlawanan berkesudahan, pasukan negara mengalahkan pasukan pelawat dari Maldives 66 berbalas 19.